Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, saya bagi pihak majlis mengalu-alukan kehadiran para pelajar, guru-guru dan pegawai-pegawai bahagian pendidikan menengah MARA untuk webinar sesi kedua Program Skor A+ Chemistry SPM 2021 berkenaan tajuk Predict Table of Elements yang dianjurkan oleh Unit Kimia Bahagian Pendidikan Menengah MARA. Okay, kami memohon maaf kerana terdapat sedikit masalah teknikal sebentar tadi, tapi tak apa, kita boleh teruskan majlis. Jadi sebelum kita meneruskan majlis, suka untuk saya mengumumkan kepada semua pelajar, anda boleh menggunakan ruangan Q&A untuk sebarang pertanyaan mengenai topik webinar pada hari ini. Dan untuk maklumat semua, sesi ini memang tim teknikal kami akan rekod dan boleh ditonton semula di YouTube channel dan link pun telah diberikan. Okey. Jadi untuk para pelajar, link kehadiran kami akan berikan pada akhir slot nanti. Okay. Jadi bagi memulakan majlis pada hari ini, marilah kita bersama-sama membaca Al-Fatihah. Semoga program ini berjalan lancar dan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah dan kurnianya webinar Skor A+ Chemistry SPM 2021 dapat dilaksanakan pada petang ini. Okay, selamat datang saya ucapkan kepada penceramah kita yang berbahagia Cikgu Marwan bin Yaakob Elias Saleh yang merupakan Ketua Jabatan Sains dari MRSM Parit. Beliau juga merupakan seorang guru kimia yang sangat berpengalaman dan telah bermula dari tahun beliau berkhidmat, iaitu pada tahun 2008 sehingga sekarang. Dan untuk maklumat para pelajar semua, kita sangat bertuah pada hari ini. Kenapa? Kerana Cikgu Marwan juga merupakan panel penulis buku teks kimia KSSM Tingkatan 5. Jadi kalau awak tengok dekat buku teks awak tu, awak tengok dekat buku depan tu, awak boleh nampak nama Cikgu Marwan tu ada. Okey, jadi memang rugilah siapa yang tak join sesi pada petang ni. Okey. Jadi tanpa berlengah masa lagi, majlis dengan segala hormatnya menjemput yang berbahagia Cikgu Marwan bin Yaakob Elias Saleh untuk berkongsi ilmu dengan kita pada petang ni. Okey, jadi dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okey, terima kasih kepada pengerusi majlis Cikgu Amy. Okey, so yang berbahagia pegawai MARA, Cik Ghazali, okay, pegawai MARA lain, guru-guru kimia yang mungkin berada dalam slot ini, dan tidak ketinggalan kepada semua pelajar yang saya kasihi dan saya hormati di atas kesudian untuk bersama-sama dengan kita pada petang ini. Okay. Petang hujung minggu, pelajar-pelajar sanggup untuk berkorban dan bersama-sama kita untuk menyertai sesi webinar ini. Dan saya sekali lagi ingin menghulurkan ataupun I would like to extend an apology sebab ada masalah teknikal sebentar tadi menyebabkan pelajar-pelajar mungkin terpaksa menunggu sebelum dapat bersama-sama dengan sesi webinar kita pada petang ini. Okay, insyaAllah. Okay, so kita akan memulakan satu topik, kita akan mula slot kita pada petang ini dengan topik daripada chapter 4 ataupun bab 4 jadual berkala unsur. Okay, jadi topik ni agak besar. Okay, so agak besar, jadi kita perlukan saya akan cuba untuk menelusuri topik ni secara secara orang kata apa, secara menyeluruh lah. So we are not going to go through chapter by chapter because it's going to be very time consuming. Okay, jadi saya akan cuba wrap up. Okay, buat hubung jalin, kita akan buat pemadatan, kita akan buat hubung jalin supaya pelajar boleh lihat konteks, okay, topik ni dalam soalan. Okay, kita tengok. Okay, ni kalau pelajar-pelajar nak dapatkan bahan lebih lanjut selepas ni, bolehlah masuk ke YouTube ni dan lihat-lihat. Ni saya punya YouTube dah sebenarnya. Okay,
Jadi hopefully semua bersedia untuk bersama-sama pada petang ini. Jadi saya harapkan di samping pelajar mempunyai gadget sendiri, diharapkan pelajar juga bersedia dengan jadual berkala lah. Kerana ini merupakan topik jadual berkala, jadi jadual berkala sangat penting untuk digunakan lah. Jadi harapnya jadual berkala sudah di apa ni ada bersama-sama pelajar pada petang ini untuk digunakan sepanjang sesi kita pada pagi ini. Okey, jadi kita semua sediakan kita punya minda, lapangkan kita punya fikiran dan kita fokus. Ni macam macam tengok ni ya. Dalam slide sekarang ni macam mana otak kita sekarang sedang apa ni berhubungan antara satu sama lain sel-selnya. Diharapkan akan maklumat-maklumat ini akan sampai dengan lebih cepat dan akan dapat dihadam dan difahami oleh pelajar dengan lebih baik, okay, insyaAllah. Alright, okay. Apa yang kita akan cover pada petang ini terdiri daripada empat bahagian yang utama ya pelajar. Okay, bahagian pertama kita akan melihat daripada aspek pembangunan, development of periodic table secara sejarah pembangunan, secara ringkas saja. Kerana ini merupakan topik bacaan saya dan saya yakin pelajar-pelajar sudah membaca topik inilah terlebih dahulu. Okey, dan kita akan kebanyakan masa kita, slot kita pada petang ini kita akan berada pada kemungkinan sesi 2 dan sesi 3 lah eh. Di mana kita akan lihat susunan unsur-unsur, the arrangement of element in periodic table and the physical properties. Okey, how the location, the position in the periodic table will tell us about the physical properties and how and then we're going to see the trend as well. Trend, okay, apabila menerungi kumpulan across the period dan sebagainya dan apa kesan-kesan kepada sifat physical. Kemudian kita akan teruskan dengan chemical properties, okay. Kita lihat apabila menerusi kumpulan bagaimana kreatifan sesuatu unsur itu berbeza. Walaupun mempunyai sifat kimia yang sama tapi sifat kreatifannya berbeza. Okey, daripada pemahaman kita dengan jadual berkala diharap pelajar mampu untuk memberikan penerangan untuk menjelaskan kenapa itu berlaku. Okey, dan di akhirnya kita akan bincangkan kembali soalan-soalan yang telah diberikan kepada pelajar lah. Harapnya kita mempunyai masa yang mencukupi untuk kita bincang seterusnya apa tu untuk kita fahamilah daripada konteks apa tu soalan peperiksaan, okey, soalan peperiksaan. Alright, jadi kalau kita lihat daripada jadual berkala terdapat 7 subtopik utama, okey, ataupun 7 subtopik utama yang perlu okey dipelajari oleh pelajar. Okey, dimulakan dengan development of periodic table, okey, arrangement. Kemudian kalau kita lihat kita akan belajar apa tu dalam buku teks dibentangkan secara berasingan maklumat-maklumat tentang kumpulan 18, kumpulan 1, kumpulan 17 dan apa tu period 3 color 3 dan juga transition element. Jadi maksudnya fokus perbincangan atau fokus benda yang perlu dipelajari oleh pelajar adalah berkisar kepada topik-topik inilah. Okey, kalau kumpulan kita akan tengok kumpulan 1, 17 dan 18. Kalau color, dari segi color kita akan fokus kepada color 3 dan juga kita akan melihat juga sifat-sifat unsur-unsur dalam unsur palihan atau transition element eh. Alright, jadi kita mulakan dengan development of periodic table. Okey, benda yang paling ringkas. Okey, kita akan tengok secara overview. Diharapkan this is going to be your quick revision. Okey. In the handout, you also provided with question. Okay, hopefully throughout, from the beginning of the session, awak boleh mula lengkapkan quick revision tersebut. Kerana saya tidak akan memberikan jawapan untuk quick revision. Kerana saya berharap pelajar-pelajar akan go back, okay, atau pergi kembali, rawat kembali bahan tersebut dan cuba melengkapkan jawapan lah. Okay. Jadi kita lihat sikit tentang apa pembangunan jadual berkala di volume periodic table. Rasanya mungkin kita agak familiar dengan 6 orang tokoh ni. Jadi apa yang perlu kita tahu sebenarnya? Okey, apa ya dia mungkin topik subtopik ini lebih kepada pembelajaran dalam topik sejarah lah. Jadi pelajar-pelajar perlu tahun mungkin tidak perlulah pelajar ingat di hidup tahun bila itu bukanlah satu perkara yang perlu diingati. Tapi kita perlu ingat apakah sumbangan saintis-saintis ini ke dalam dalam proses pembangunan jadual berkala. Okay, like the first one, so Lavoisier
Okay, dia mengelaskan classify elements according to certain group. Ini just a simplified. If you go back to the textbook, there will be more contribution lah. There will be some more contribution. Okay, ni saya ambil yang agak major. Dobrainer, for example, triads. Okay, itu antara keywords dia. Kemudian Newland adalah law of octave, antara benda yang agak famous lah. Okay, agak kerap ditanya. Dia juga menyusun unsur mengikut atomic mass. Okay. Kemudian Lothar Meyer terkenal dengan sumbangannya menggunakan graf. Okay. So tu terdapat typo di situ, atom. Okay, plotting graph of atom lah, graph atom atau apa tu versus mass. Okay, dan yang antara yang paling famous dalam pembangunan jadual berkala moden ni, okay, dirujuk kepada Mendeleev. Okay, di mana Mendeleev lah mula mewujudkan grup, okay, bertiga kolom dengan mempunyai sifat-sifat kimia yang sama, dan Mendeleev juga mampu dengan susunan Mendeleev, he was able to predict, okay, the properties of undiscovered element, which is up until now, maksudnya benda tu valid. Okay, kalau awak tengok dalam periodic table, there are new four elements lah being introduced into the periodic table way back in 2016. It's not new in 2016, tapi not all periodic table dah include lah bahan ni, moscovium, okay, nihonium, tennessine, dan satu lagi saya tak ingat apa, nihonium, moscovium, tennessine dan organesin. Okay, the last one. Okay, ada empat. Jadi mungkin boleh tengoklah. Dan yang terakhir, kerja-kerja Mendeleev diteruskan oleh Moseley. Okay, di mana Moseley adalah menjadi asas yang kita ada sekarang lah, di mana susunan unsur dalam periodic table disusun mengikut increasing order of proton number. Okay, jadi nampak dia bukan hanya work of a person, it's a work of different persons, different era. Okay, to actually complete our periodic table. So by harapnya dengan cara kita mempelajari periodic table ni, kita akan lebih menghargai tentang kesukaran yang dihadapi oleh saintis-saintis dahulu lah, okay, di dalam menyusun jadual berkala. Okay, itu sebab sikit, okay, tentang jadual berkala. Okay, jadi kita nak tengok sebab sikit tentang susunan unsur dalam jadual berkala dan juga sifat-sifat fizikal. Okay, this is actually a common periodic table lah. Okay, so if you can see over here, they are actually empty spaces. Okay, sebenarnya tempat-tempat ni sebenarnya sudah diisi lah sekarang. If you see any the most recent periodic table, you will see up to 180 ni dah ada lah. Okay, organesin berada pada tempat 118 118, dan tennessine berada pada 117. Okey, jadi boleh dilihatlah. Okey, jadi dengan periodic table ni memberi kita banyak maklumat. Okey, banyak maklumat. Contoh, walaupun sebenarnya dalam peperiksaan kita tidak dibekalkan jadual berkala sebeginilah yang punya warna dan sebagainya, tapi kalau kita memahami jadual berkala, jadi kita, ada banyak maklumat yang kita dapat. Okey, kita dapat lihat in term of metal and non-metal, di mana kedudukan logam dan bukan logam, metalloid or semi-metal, di mana kalau kita ingat, kemudian element that exists as monoatomic gas, which is a halogen on the side. Jadi banyak benda. Dan juga kita perlu memahami tentang size. Kita juga dapat tahu maklumat tentang size daripada periodic table. Saya percaya pelajar semua pernah lihat yang ni. Banyak-banyak guru selalu menggunakan ni, bukit dan bendera ni, tentang bagaimana kita boleh meramal size, okay, sesuatu item apabila dengan hanya melihat jadual berkala. Okay, so contohnya ni, this side menuruni kumpulan, kalau tengok size akan menjadi, the atomic size increases across the period, atomic size decreases. Why is it important for us to know about size? Because so many properties depend on size. Okay, jadi kita akan tengok after this. Okay, banyak sifat-sifat bahan ditentukan oleh size atom ataupun size unsur. Okay, right. Jadi kita juga mungkin dengan mengetahui size, kita juga boleh menyusun lah, seperti biasa soalan boleh tanya cara-cara untuk menyusun unsur dalam jadual berkala mengikut size dan sebagainya lah. Okay, susunan unsur dalam jadual berkala, kalau kita tengok ikut according to size. Okay, okay, kalau ini adalah skala 1, skala 2 dan skala 3. Okay, contohnya kalau kita ambil helium,
oksigen, litium dan magnesium. Macam mana kita nak susun unsur-unsur ini mengikut okey, pertambahan saiz. Jadi cara nak susunnya anak-anak kena ingat ni ya, zigzagging ni. Kanan ke kiri, kemudian ke bawah, kemudian sekali lagi kanan ke kiri bawah. Okey. Kemudian kanan kiri bawah dan seterusnya lah. Dan kalau kita tengok, kalau kita ada empat unsur ini, mula-mula kita bermula daripada kanan, period satu, helium. Jadi yang paling kecil adalah helium. Okey. Bila kita pergi ke period kedua, kita ada oksigen dan litium. Siapa yang paling besar dan siapa yang paling kecil? Jadi ingat, daripada kanan ke kiri, kemudian bawah pun masih kanan ke kiri. Jadi di bawah, yang paling kecil adalah oksigen. Oksigen lebih besar daripada helium, tetapi lebih kecil daripada litium. Okey, dan seterusnya adalah magnesium. Sebab magnesium berada pada kalau yang berbeza, bermaksud magnesium mempunyai shell yang lebih lebih banyak, bilangan shell yang lebih banyak berbanding litium. Okey, itu sebab sikit secara sepintas lalu, an overview about periodic table lah. Okey. Alright, so the arrangement of element in the periodic table. Okay, kalau kita tengok di sini, so kita kena kenal lah. Okay, apa yang dimasukkan dengan group dalam periodic table? So basically group is actually a vertical column in the periodic table. It's called group. And then we have seven horizontal rows. Okay, seven horizontal rows. Nah, ada banyak lagi lah sampai ke bawah. Seven horizontal rows is called a period. Jadi kalau kita, what is period? So period is actually horizontal row in periodic table of element. So what is group? Group is a vertical column in the periodic table of element. Okay, so element are arranged based on increasing order of proton number. Okay, yang ni semua dah jelas dah jelas. Jadi macam mana unsur-unsur tu disusun, how the element are arranged, okay, how they are assigned into how they are assigned into groups, how they are assigned into period. Okay, jadi element are assigned to based on the valence electron. Jadi valence electron, jadi ini adalah rentetan lah, continuation from what you learn from structure of atom. Okay, macam mana kita nak tahu valence electron? So when you are given any information about any particular element, awak akan diberikan dengan proton number, because proton number is the identity of the element. Jadi daripada proton number, you can work out okay the electron arrangement. And then from there, you can work out the valence electron. Jadi nampak tak? Continuation daripada apa kita dah belajar sebelum ni. Okay. Jadi kejap lagi kita akan tengok lah macam mana valence electron tu kita gunakan untuk tentukan kedudukan. And then kebiasaannya, elemen yang berada dalam kumpulan yang sama akan mempunyai sifat kimia yang sama. Cuma berbeza dari segi kereaktifan, kecergasan tidak balas. Okay. Itu untuk group. Dan kalau period, okay, period ditentukan oleh bilangan shell. Okay, contohnya bilangan shell juga boleh diperoleh daripada electron arrangement. Contoh macam itulah. Kalau kita tengok 2.8.1, okay, 2.8.1. Kalau tengok di sini, okay, kita dapati valence electron adalah 1. Bilangan shell kita ada 3. Okay, bilangan shell kita ada 3. Ini adalah apa ni, revision daripada kita masuk sebelum topik sebelum ni. Jadi oleh kerana valence electron adalah, bilangan valence electron adalah 1, maka dia akan berada di kumpulan 1. Dan oleh kerana mempunyai 3 shell occupied with electron, jadi dia akan berada di period 3. Jadi position untuk bahan apa ni, elemen ini adalah group 1 period 3. Okey. Jadi untuk menambahkan kefahaman, okey, mari kita tengok. Okey. Yang slide seterusnya, oops, okay, kita tengok slide seterusnya. Okay, untuk menambahkan kefahaman kita lah, kita lihat slide seterusnya tentang valence electron dan juga macam mana kita nak hubungkan maklumat tentang valence electron dan juga group, okay. Kalau tengok, jadi untuk valence, bilangan valence electron yang 1 atau 2, for the number of valence electron is 1 or 2, therefore the group, okay, is equal to the number of valence electron. Jadi kalau valence electron 1, maka berada di kumpulan 1. Kalau valence electron 2, berada di kumpulan 2. Tetapi you need to be very careful when the valence electron is equal to 3, which is more than 2. Okay, when more than 2, so valence electron from 3 to 8,
The group number will be slightly different. Okay, how we assign the group, the group is slightly different. So the group will be the number of valence electron plus 10. Jadi kalau valence electron dia 3, jadi kumpulannya adalah, so valence electron 3 tambah 10, jadi kumpulan akan jadi kumpulan 13. Okay, itu kumpulan 13. Okay, kita tengok yang seterusnya. Okay, ini contoh simplified version lah. Macam mana kita lihat di sini, bagi detail, okay, detail mempunyai proton number 3. Okey, proton number 3, jadi susunan elektronnya adalah 2.1. Okey, valence elektron 1. Okey, jadi dia berada di kumpulan 1. Terdapat 2 shell, jadi dia berada di period number of shell kepada elektron adalah 2. Jadi dia berada di period 2. Jadi pelajar boleh check lah, boleh check dalam predictable betul atau tidak. Dan seterusnya lah, macam carbon number of valence electron is 4. Awak juga boleh work out electron arrangement daripada maklumat-maklumat ni. Contohnya, untuk carbon, number of valence electron 4, shell ada 2. Shell ada 2, kita tulis. Shell ada 2. Okay, valence electron 4. Dan kita tahu shell pertama maksimumnya adalah 2. Jadi susunan elektronnya adalah 2.4. Okay, this one. Okay, valence electron ada 3, kumpulan mana? Bukan kumpulan 3 tapi kumpulan 13. Okey, kena pelajar-pelajar kena ingat sebab dalam SPM kita menggunakan susunan kumpulan dalam menggunakan apa tu kita panggil konsensus 18 grup lah, kumpulan 1 ini kumpulan 18. Okey, ada juga setengah-setengah buku menunjukkan kumpulan 1 ini kumpulan 8. Okey, itu ada apa tu? Menggunakan apa tu pemahaman lain lah. Jadi untuk SPM kita pakai grup 1 yang 18. Okey, yang ni valence elektron adalah 7. Okey, this one grup mana? Grup 16. Sebab apa? Sebab valence elektron 6 dan sebagainya lah. Kalau kita isi kita boleh teruskan lah. Number of shell 1, 2, 3. So number of shell 3. Oh, ini ada masih belum lengkap. Periodnya berapa? 1, 2, 3, 4. So, berada di period 4. Okey. Yang ni, period berapa? Number of shell ada 3, jadi period 3. Okey, and so on. Last kali neon. Okey. 1 ada period berapa? Period 2. Okey, macam itulah. Kita boleh dengan memahami cara unsur-unsur disusun, kita juga boleh dapat maklumat lain lah, maklumat tentang susunan elektron, okay, maklumat tentang number of valence elektron, maklumat tentang group, okay, maklumat tentang share dan juga period, okay. Dan maklumat-maklumat ini sangat berguna untuk kita gunakan di dalam kita menentukan sifat-sifat dia selepas ini lah, terutamanya untuk topik yang berikutnya, okay. Jadi kalau kita tahu dia berada di kumpulan 2, kita tahu kumpulan 2 adalah logam. Okey, dan kalau dia berada di kumpulan 17, kita tahu kumpulan 17 adalah bukan logam. Jadi mungkin maklumat ini akan diperlukan oleh pelajar di dalam topik yang berikutnya, iaitu topik chemical bond. Topik chemical bond. Okey. Okey, next. Okey, kita lihat sedikit tentang trend. Okey. Apa tu trend bagi beberapa properties apabila menuruni kumpulan. Okey, saya dah maklumkan tadi betapa pentingnya kita mengetahui maklumat tentang size. Okey, kerana size memberi kesan ataupun the size factor affect okay, quite number of properties. Okey, for the element that includes the density, okay, melting point and boiling point, electronegativity and also reactivity, which is the chemical properties. Okay, jadi pelajar sepatutnya boleh menghuraikanlah daripada faktor-faktor ini, daripada size, macam mana size mempengaruhi ciri-ciri ataupun properties berikut. Okay, okay, so kalau kita tengok density meningkat, kenapa density meningkat apabila menuruni kumpulan? Kerana apabila menuruni kumpulan, size meningkat. Apabila size meningkat dan pada masa sama mass juga meningkat. Okay. Jadi akan berlaku peningkatan ketumpatan lah, peningkatan ketumpatan. Okey, dan kita nak tengok untuk melting point dan boiling point. Ni antara benda yang agak penting untuk difahami dan diketahui oleh pelajar, macam mana nak menghuraikan trend menuruni kumpulan bagi melting point dan boiling point. Antara physical property dan sifat-sifat fizik yang perlu yang perlu pelajar ketahui ya. Okey, pertama kalau grup kumpulan 1 grup 1, okey, the melting point and boiling point decrease, okey, going down the group. Okey,
Y decrease, tapi sedangkan menyusuni kumpulan, saiz semakin meningkat. Okey, kerana apa? Apabila menyusuni kumpulan, saiz atom meningkat, betul. Tapi dengan peningkatan saiz, apa yang berlaku adalah okay, force attraction between nucleus and valence electron getting weaker. Okay, kita tahu kumpulan satu adalah logam dan logam diikat ataupun ikatan dalam logam adalah ikatan logam lah atau metallic bond, dan metallic bond ni terbentuk dengan terbentuk antara C or mobile electron dan juga positif ion lah. Jadi apabila size atom semakin besar, apa yang berlaku adalah daya tarikan nukleus terhadap atom tu jadi semakin lemah lah. Bila makin lemah, jadi metallic bond pun akan jadi semakin lemah. Okey, apabila metallic bond lemah, maka kuranglah tenaga hawa diperlukan lah untuk memutuskan ikatan logam tersebut. Okey, jadi nampak dia berhubungan satu faktor size, tapi dia membawa kepada benda lain lah, memberi kesan kepada properties lain. Okey, kalau kita tengok grup 17 pula, berbeza. Ni kita tengok grup 1 going down the group. Okey, melting point and boiling point decreases. Tapi kalau group 17 going down the group, okey, melting point and boiling point increases. Okey, increase. Kenapa dia increase? Jadi kita kena faham, berbeza dengan group 1 yang wujud sebagai atom, group 17 that exists as a diatomic molecule, okey, diatomic molecule, jadi molecule diatom. Jadi apabila menyusuni kumpulan, saiz atom makin bertambah dan juga memberi kesan kepada saiz molekul. Jadi saiz molekul juga makin bertambah. Apabila saiz molekul makin bertambah, apa yang berlaku adalah force of attraction between molekul tu akan getting stronger lah, sebab dia besar. Jadi pertindanan antara syar tu akan jadi lagi besar. Jadi tarikan tu akan jadi semakin kuat. Apabila force of attraction between molekul getting stronger, kesannya seperti biasalah, tengok macam poinnya hampir sama je macam dalam group 1. Jadi kalau tadi group 1 less heat, yang ni more heat lah, sebab bond is force of attraction is strong. Okey, jadi more heat energy is needed to overcome force of attraction. Okey, jadi untuk kumpulan 1, kumpulan 17 ni, kalau tengok dalam buku teks, okey, benda ni semua diasingkan, dipisahkan tapi saya suka untuk pelajar lihat secara one off supaya kita dapat tengok perbezaan trend tersebut. Jadi pelajar mungkin akan lebih faham, sebab kalau soalan keluar, kemungkinan soalan akan ada hubung jalin antara topik. Jadi lebih senang untuk pelajar tengoklah, dan juga untuk mengurangkan kekeliruan juga. Dan bagi untuk kumpulan 18, okey, kumpulan 18 apabila menyusuni kumpulan, okey, melting point and boiling point juga akan meningkat. Jadi melting point and boiling point yang mengurang atau menurun adalah kumpulan 1 saja. Okey. Kenapa kumpulan 1 meningkat? Grup 18 noble gases, grup 18. Okey, ni saya lupa nak sebut. Okey, grup 17 is halogen. Nama khas dia, alkali metal group. Okey, okay, yang grup 18 adalah noble gases. Okey, jadi noble gases going down the group, melting point and boiling point increases. Why? Again, the factor is linger around size. Jadi bila menuruni kumpulan, size meningkat. Apabila size meningkat, force attraction between atom juga meningkat. Ini berbeza dengan group 1. Group 1 sebab dia berlakunya ataupun wujudnya ikatan logam. Tapi kalau group 18 sebab dia bukan logam. Dan group 18, noble gases semua wujud sebagai monoatomic gas. Okay, jadi force of attraction between atom lah. Okay, dia sebenarnya memang wujud sebagai atom. Jadi force of attraction between atom akan meningkat. Okay, apabila semakin besar, jadi more heat energy is needed to overcome the force. This is sufficient. Okay, sebab saya cuba bagi maklumat ni yang mengikut yang ada dalam textbook supaya awak tidak terlalu tidak perlu fikir dengan lebih mendalam lah. Ini antara poin-poin yang memang dinyatakan dalam buku teks. Okay, untuk awak hopefully dapat memberikan penjelasan yang lebih jelas lah kepada awak. Okay, melting point and boiling point. Okey, kemudian kita tengok pula untuk across the period. Okey, across the period. Kalau kita tengok tadi, okey, dah bagi. Kalau going down the group, size increase. Okey, across the period. Berbeza across the period.
Okay, atomic size decreases. Okay, atomic size decreases atau atomic radius decreases. Kenapa? Because this is due to increasing nuclear of attraction on valence electron. Okay, ataupun tak valence pun is electron is sufficient lah. Due to increase nuclear force attraction to the electron. Jadi electron negativity of element increase juga. This is due to the increasing nuclear attraction of valence electron. Okay, ini ada kaitan dengan size juga. Ada kaitan dengan size juga. Disebabkan oleh apabila kita sebab all period 3 element have 3 shell lah, 3 shell filled with electron. Jadi apabila satu daripada satu kumpulan ke satu kumpulan, bilangan proton akan bertambah, jadi akan bertambahnya positive charge terhadap nukleus. Sebab tu bila kita go across the period, force of attraction tu jadi semakin kuat. Okay, jadi semakin kuat dan itu menyebabkan daya tarikan tu menyebabkan dia menarik. Okay, menarik elektron tu lebih dekat kepada nukleus, jadi menyebabkan sel menjadi semakin kecil. Okay. Okay. Dan yang terakhir adalah tentang transition element. Okay, transition element, kalau kita tengok ini kedudukan transition element. Jadi apa yang kita perlu tahu? Okay, apa yang kita perlu tahu tentang transition element? Okay, pertama of course transition element dia adalah also known as okay, transition metal. Okay, sebab dia ada transition metal, jadi sifat-sifat dia mempunyai semua sifat-sifat logam lah. Okay, apa tu high melting point, high melting point and boiling point, high density, okay, hard, keras dan sebagainya lah. Jadi ciri-ciri logam, conductor of electricity, semua tu adalah ciri-ciri logam yang biasa. Di samping itu juga transition element juga mempunyai beberapa ciri-ciri unik. Okay, beberapa ciri unik. Walaupun bukan semua, tapi secara overall lah. Okay, can be used as catalyst antara ciri-cirinya. Contoh seperti platinum, iron. Okay, digunakan sebagai catalyst. Even palladium. Okay, dalam tindak balas tertentu. Kemudian can have variable oxidation state. Okay, sorry. Okay, can have variable oxidation state, oxidation number. Okay, contohnya macam iron. Iron boleh ada, boleh wujud sebagai Fe3+ atau Fe2+. Okay, jadi kalau logam kumpulan satu alkali metal, they only have one oxidation state or oxidation number, which is +1. Macam ni, dia ada beberapa lah. Okay, and also can form colored ions. Okay, atau colored compound lah. Jadi kita tengoklah macam contohnya iron 2 berwarna hijau, iron 3 berwarna perang. Okay, iron green and brown. Okay, okay, jadi kita tengok warna tu berbeza disebabkan oleh oxidation state yang berbeza, jadi boleh menghasilkan form colored compound lah. Okay, and then can form complex ion. Okay, can form complex ion. Contohnya manganit, kita boleh ada manganit. Jadi maksudnya lebih daripada satu lah. Okay, fosfat dan sebagainya. Dia bukan hasilkan ion tu, dia boleh bentuk dengan ion-ion yang lain. Ini antara tiga ciri unik. Okay, ciri unik transition metal atau transition element yang pelajar perlu ketahui lah. Jadi pelajar boleh tengok dengan lebih lanjut dalam buku teks. Okay, untuk mengetahui tentang maklumat-maklumat ni lah. Okay, sangat-sangat menarik. Sangat menarik tentang transition metal. Alright. Okay, ini merupakan bahagian besar lah yang kita akan cover sedikit. Kita akan spend sedikit masa untuk kita dalami tentang chemical properties. Dan chemical properties ni saya mungkin tak mampu untuk cover semua lah. Okay, cover semua dengan detail lah. Sebab kalau tidak nanti akan jadi macam sesi pengajaran. Tapi kita akan tengok memang kepada trend macam mana kita nak hurai jika diberikan satu-satu satu-satu tindak balas. Jadi kita boleh dapat meramal. Okay, apa yang akan berlaku, kita boleh meramal kereaktifan dan sebagainya lah. Okay. Okay, kita mulakan dengan kumpulan 18 terlebih dahulu. Seperti yang semua maklum, okay, kumpulan 18 ni also known as sometimes it's called noble gases, sometimes it's called inert gases. Kenapa? Because they inert, they are chemically inert, dan macam-macam kita panggil lengai. So dia tak bertindak balas, dia do not share, do not receive or donate electron with other element. Jadi dia akan wujud sebagai monoatom saja. Jadi sebab dia tidak terjadi in term of reactivity, maka dia tidak reaktif lah. Not reactive, chemically inert.
Jadi oleh itu dia wujud sebagai monoatom. Jadi soalan mungkin selalu tanyalah kenapa? Okey, kenapa dia wujud sebagai monoatom ke? Kenapa dia tidak berhenti balas dan sebagainya? Jadi okey, jadi the inert property is contributed by kita tengok kembali kepada electron arrangement dia lah ya. Kalau tengok group 18 atoms, okay, the valence shell is fully occupied with electron ataupun group 18 atom has achieved stable octet electron arrangement atau stable duplet electron arrangement, bergantunglah kepada unsur lah. Duplet kita merujuk kepada helium lah. Helium jangan pula pada letak octet lah. Ni saya tersalah je. Okay. Kemudian jadi sebab valence shell ataupun petala terluar the outermost shell tu dah penuh, jadi dia tak boleh lagi nak derma nak, ataupun nak receive ataupun nak share sebab dia dah penuh. Okey, dia dah capai kestabilan. Okey, oleh sebab tu dia tidak reaktif lah. So yang ni antara soalan yang sering, okey, sering ditanya juga. Jadi pelajar harapnya boleh faham . Jadi jangan soalan tanya kenapa group 18 tidak bertindak balas kerana dia berada di kumpulan 18. Salah lah . Salah. Okey. Okey, berikutnya, okey, yang berikutnya adalah tentang group 17. Okey, yang berikutnya adalah tentang group 17. Okey, jadi kalau dalam buku teks rasanya ada melibatkan tindak balas group 17, group 17 or non halogen. Okey, dengan air. Okey, reaction with water, reaction with iron. Juga reaction with alkaline. Jadi saya tak akan go through one by one. Okay. I'm not going to go through one by one. Jadi kita tengok secara kasar saja. Okay. I think it's better for me to put the shell of it, the nucleus over here. Sebab tak nampak nucleus. Nanti kan awak lukis. Okay. Awak lukis tak ada nucleus. Tak boleh . Lukis mesti kena ada nucleus. Okay. Jadi kita boleh label lah. This one adalah ini adalah fluorine, chlorine dan bromine. Okay. Alright, jadi so bagaimana kereaktifan, how the activity of group 17 changes as we go down the group. Okay, again, ingat okay, when we are talking about reactivity, okay, when we are talking about reactivity, particularly group 17 and group 18, group 17 and group 1, okay, which what we going to discuss quite a lot, okay, in our lesson, okay, reactivity depend on four factor. The first one is size, second one is distance, third one is force, the fourth one is electron, okay. It's going to be easier if you can remember, okay, if you can remember this factor, okay, you can remember this factor, so it's going to be easier for you, okay. Jadi usually it's go clockwise when you want to discuss, okay. So kita berakhir dengan elektron lah . Okay. Jadi biasanya memang therefore usually we will ask and then the mark will be given between 3 and 4. But you're not sure about the point, you just state all the points, okay. So what happened when we go down the group? Ni kita dah tengok tadi. When we go down the group, definitely the atomic size increase. So that's very clear, okay. Jadi how you relate size and distance. Jadi that's why you don't actually need to memorize, you need to understand, okay. So what the effect of size to the distance? Distance of what? Distance between nucleus and electron atau valence shell. Kita tengok different group. Dia ada cara yang berbeza lah untuk bincang . Okay, so reactivity decreases atau when we go down the group 17, reactivity increases, reactivity decreases. Kenapa? Because size of atom getting bigger. Okay, ataupun go down the group, atomic size increases. So what happened when the atomic size increase, distance between nucleus and valence shell. Okay, why kita kata valence shell? Sebab, because the reactivity of group 17 is measured in terms of how easy or in terms of the tendency for the atom of group 17 to receive electron. Jadi,
tarikan tersebut adalah untuk menarik elektron lain masuk ke dalam valence shell. Jadi apabila saiz tu besar, distance tu jadi semakin jauh. Okey, maksudnya nukleus, jarak antara nukleus dengan valence shell makin jauh. Apabila makin jauh, apa berlaku? Force of attraction is getting weaker lah. Okey, force of attraction towards the valence shell atau towards the electron getting weaker. Jadi sangat sukarlah bila bila makin besar, dia lagi susah untuk menarik elektron masuk. Bila susah nak tarik elektron masuk, maka dia akan susah menerima elektron. Bila susah menerima elektron, so the strength of to attract electron into the valence shell become weaker. Jadi at the end, apa yang berlaku adalah the reactivity decreases. Seperti yang telah diuraikan tadi kat atas tu lah. Decreases. Kerana, okay, kerana halogen menarik elektron untuk membentuk halide. Okay, dia akan membentuk minus 1 ion lah. Cn minus, okay, Br minus, dia perlu menarik elektron. Jadi kalau kekuatan untuk menarik elektron tu makin lemah, jadi dia makin tidak reaktif. Okay, makin tidak reaktif. Okay, itu in term of group group 1. Sorry, group 17. Oh, sorry. Okay. Okay, sorry, group 18. Okay, kita tengok pula group 1 eh. Kita akan tengok group 1. Apa yang berlaku, apa yang kereaktifan berlaku dalam group 1 eh. Okay. Okay, group 1. Okay, untuk group 1, sama juga terdapat beberapa tindak balas, iaitu tindak balas dengan air, water, reaction with halogen and also reaction with oksigen. Okey, jadi kalau dalam makmal mungkin kita boleh buat, walaupun tanpa makmal sekarang saya percaya there are lot of resources for you available online which you can use, okey, for your lesson. Because you need to observe to understand. Okey, kalau tidak agak sukar untuk awak faham apa yang dimasukkan dengan kereaktifan tersebut. Okey. Bila kita reaktif tu, reaktif tu how reaktif. Okey, jadi kena lihat, kena tengok untuk faham. Okay, compared to group 17, okay, in group 17, the reactivity is based on the tendency for the atom to receive electron. It is opposite for group 1. Yang ni kena faham dulu eh, macam mana kereaktifan tu diukur. Okay, group 1, sebab group 1 dalam tindak balas, group 1 akan membentuk positif ion. Jadi dia perlu mendermakan elektron. Jadi semakin mudah atom-atom ini mendermakan elektron, maka semakin reaktif atom ini atau di dalam tindak balas. Okay, yang tu kita kena faham that part first before we discuss further in details for the activity. Kalau tidak nanti dia akan jadi confused, keliru. Tapi tak apa, kerana awak hanya perlu ingat antara group 1 dan group 17 which we going to talk about reactivity. So group 17, again, reactivity is measured based on the ability for the atom to receive electron. Okay, kalau group 1 pula, is measured based on the tendency for the atom to donate electron to form positive ion. Okay, jadi again, reactivity going down the group, okay, is depend on the atomic size. Okay, depend on atomic size. So going down the group, the atomic size getting bigger. Yang lain tu sama. So ingat, remember the first is size. Second one is, yes, second one is distance. The third one is force, and the fourth one is electron. Jadi kita tengok macam mana, how we going to put these points into our description atau our explanation for activity. Okay, so atomic size getting bigger, size, distance. So the distance between nucleus and valence electron. This time, the distance should be based on valence electron because we are talking about valence electron that need to be donated. Okay. Jadi distance between nucleus and valence electron getting further. Apabila jarak tu makin jauh, sama juga force of attraction between nucleus towards valence electron getting weaker. Sebab dia jaraknya lah, daya tarikan tu dah mula kurang, makin menjadi semakin lemah. Jadi valence electron tu akan lebih mudah didermakan. Apabila makin mudah didermakan, maka kereaktifan akan menjadi semakin tinggi. Jadi lagi mudah dia derma elektron, lagi reaktif. Okay, I think I need to go back to my previous slide sebab ada sedikit discussion on reactivity series like this. Okay, just a very quick reminder.
For example, like this one question. Ini saya why I put this here so that pelajar tidak membuat kesilapan ini apabila menjawab soalan. For example, okay, contoh soalan ni, sodium has 11 proton while potassium has 19 proton. Both elements react with water with different reactivity although in the same group. Dia dah bagi tahu. Okay, this question dah bagi tahu same group. Explain. Jelaskan macam mana. Jadi pelajar, kebanyakan pelajar akan jawab macam sebelah kiri ni lah. Okay. Kalau kita tengok sodium, proton number 11. Jadi susunan elektron 2.8.1. Kalau potassium 19, 2.8.8.1. Jadi ini ada 3 shell, ini ada 4 shell. Jadi potassium is much bigger in term of atomic size. Potassium is has larger atomic size. Kalau tengok jawapan sebelah kiri, what happened? Because I already explain in term of what happened going down the group. Jadi pelajar pun mungkin akan jawab beginilah. Potassium is located below lithium in group 1. Okay. Going down the group, reactivity increases. Okay. Distance between nucleus and valence electron getting further. Jadi ini, kalau tengok bacaan ini, nuclear photosynthesis getting weaker, valence electron, ini tidak menjelaskan atau tidak menerangkan perbezaan kereaktifan antara sodium dan between sodium and potassium. Okay, the answer on the left is only describing the pattern or the trend going down the group. Jadi kalau boleh, you don't do like this lah in exam. If you are given like this, so you must actually comparing between sodium and potassium. Tengok jawapan sebelah kanan. How we supposed to answer the question. Jadi you are given between sodium and potassium, so you compare both. Okay, jadi potassium in term of atomic size, potassium has larger atomic size. In term of the distance, so distance between nucleus and valence electron is much further in potassium. So we are referring, okay, we are referring to the question. Jadi kalau in term of nuclear force of attraction, it should be weaker in potassium. Therefore, okay, valence potassium is easier to donate its valence electron compared to sodium. Jadi dia lebih reaktif. This is how we actually discuss the question. Okay. Jadi just I need to highlight this supaya tak berlaku kesilapan for the next one. Okay. Okay, kita go back. Kita balik semula. Okay. Dan untuk period 3, okay, tadi kita dah habis kita dah habis group 18 in term of reactivity, group 18, kemudian kita dah tengok group 1, group 17, kita dah tengok group 1, dan untuk group, period 3 pun kita akan tengok sedikit tentang chemical properties, okay, because what you need to know about group period 3, so usually you kita akan tengok in term of the oxide of okay, oxide of period 3 element. Okay, jadi sifat-sifat oksida, unsur-unsur kumpulan, color 3. Okay, jadi just to cut the chase, okay, jadi oxide terbagi kepada 3. Sifat oxide terbagi kepada 3, they can either be acidic, amphoteric, basic. Okay. Jadi sifat oksida ada 3, dia boleh jadi berasid, boleh jadi amphoteric dan juga boleh juga terjadi sebagai base. Oksida base, oksida asid ataupun oksida amphoteric. Jadi pelajar perlu tahulah. Tapi pelajar mungkin dibekalkan dengan jadual berkala, jadi agak mudah. Okay. Agak mudah untuk mengenal pasti amphoteric. Okay. Jadi kita ambil satu saja, ingat amphoteric yang mana satu. Kita ambil saja A-L-A. Okey, amphoteric. Okey, A-L, amphoteric. Walaupun S, jangan tertukar pula eh. Kena pasti, first one cari amphoteric which is aluminium. Okey, aluminium is amphoteric oxide. Okey, aluminium is amphoteric oxide. Sebelah sini, sebelum sini semuanya adalah basic. And then after aluminium is acidic. Okay, after aluminium is acidic. Amphoteric tu apa? What is amphoteric?
Kalau soalan tanya, apa unfiltered itu? Okay, basically, if basic, kita dah kenal dia bersifat base, bersifat acid. Unfiltered adalah oksid yang mempunyai kedua-dua sifat. Dia mempunyai sifat acid dan juga sifat base. Maksudnya, dia boleh bertindak balas dengan alkali dan juga boleh bertindak balas dengan acid. Sebab itu, kita panggil unfiltered, which is quite unique. Okay, quite unique bagi oksid lah. Unfiltered. Jadi, pelajar sebenarnya perkataan amph ni, ni kalau ni nak mengajar bahasa Inggeris pula lah. Kalau amph tu, kalau cuba tengok apa perkataan yang ada amph. Okay, biasanya AMPH ni merujuk kepada dua. Okay, ni kita selingan lah, selingan. Contohnya, amphibian. Apa yang kita rujuk kepada amphibian? Apa lagi? Amphitheater. Okay. Apa itu amphitheater? Jadi pelajar boleh. Jadi dengan cara itu memudahkan pelajar ingatlah sifat. Okey. Sebab bahasa Inggeris ni kadang-kadang kalau kita memahami perkataan-perkataannya, maka kita akan lebih mudah. Okey. Tak semua benda kita kena hafal. Of course, there are things that we need to remember, memorize. Okey, there are things that we need to memorize, there are things that we need to understand. If we can understand most of things, okey, it's going to be easier lah, akan mengurangkan beban untuk kita menghafal. Okey. Jadi tak perlu lagi nak apa-apa semua benda. Jadi across the period, so itu saja yang perlu diingat. Okay, yang perlu diingat maksudnya yang mana satu adalah oksid amphoteric. Jadi yang ni tak perlu apa pun tak apa. Awak ingat je aluminium. Aluminium amphoteric. Sebelum dia basic, selepas dia acidic. Cikgu saya tak ingat jugalah apa tu. Yang mana satu basic, yang mana satu acidic. Apa cara paling mudah? Kita tahu sodium. Okay, sodium hydroxide. Nama dia apa? Nama dia pun adalah okay, alkali metal. Ha, dah jelas-jelas eh, nama dia pun alkali metal. Okay, jadi bila dia react dengan oksigen, dia akan membentuk base. Okay, bila react dengan water, dia akan membentuk alkaline solution. Ha, jadi secara automatik kita dah ingat. Okay, ha, tak perlulah kita ingat the whole thing. Ha, jadi ingat antara benda-benda ni, ingat aluminium, dia ingat before that and after that is acidic. Jadi apa yang menjadi masalah adalah pelajar di bila menjawab soalan, dia cuba jawab as a memorization. Sedangkan kadang-kadang soalan paper 1, paper 2 dibekalkan dengan jadual bekalan. Jadi boleh saja diselak jadual bekalan dan melihat untuk mendapatkan pengesahan maklumat. Okay. Jadi untuk period 3 ni, I'm not going to cover very much in detail about the chemical properties. Okay. Tapi kita, because why? Because we have question towards the end. Hopefully we manage to discuss that question that focusing on period 3. Jadi I try to actually put here and there. If I cannot cover during my quick review, I put that in the question. Okay, kalau saya tak letak dalam question, saya letak dalam soalan quick review. Okay, so that awak boleh buat secara ulang kaji secara tersusun dan secara lebih menyeluruh lah. Sebab why? Because most of the time, student like to leave out minor details ataupun maklumat-maklumat kecil. Okay, dia suruh fokus yang besar-besar. Jadi quick review tu saya tak fokus benda besar. Quick review in your handout, I focus on small things that student most of the time take for granted. Okay, contohnya macam definisi apa tu group, period and group. Surprisingly, kalau awak, I'm not sure dalam group kita, we have about more than 5,000 members. I'm not sure in 5,000 members tu, kalau awak tanya diri awak sekarang, sebelum awak masuk slot ni, do you know about how to define group? Kalau orang tanya, kalau awak tahu, which is very good. But do you know what is the color for bromine? Tengok sekarang ni awak boleh spontaneously tak mention the color. Okay, that is kind of minor details, okay, minor detail atau small information that scattered all over the textbook that you need to put them in one place supaya awak boleh ingat dan mudah ingat. Sebab benda-benda ni mungkin benda kecil tapi mungkin boleh ditanya dalam soalan. Tapi bila ditanya dalam soalan, agak menyedihkan sekiranya kita tak mampu jawab sebab benda ni hanya recall, okay. Benda ni hanya recall. Alright, jadi itu adalah tentang period 3. Okay, which I think going to be the end of my review. Going to my review. Jadi, we going to spend the remaining of our time here to discuss. Okay, to discuss on question that we have in our handout. Okay, maksudnya awak ada lebih kurang 4 soalan dalam handout tu. Let's
Because it's quite difficult to actually formulate a question that focusing on entirely on a predictable, because chemistry question does not work like that lah. Sebab soalan kimia ni biasanya dia tak seperti itu. Biasanya dia ada hubung kait antara satu topik dengan satu lain, which is I think quite different from other subject lah. Jadi kita kadang-kadang soalan satu soalan kadang-kadang A itu topik structure atom, dia boleh jadi topik B, soalan B mungkin topik predictable, ataupun soalan A structure atom, B predictable, soalan C adalah chemical bond. Okay, that's how benda tu berhubung kait. Jadi to actually formulate ataupun set a question focusing on one topic is quite tough lah sebenarnya, sebab dia lagi agak sukar untuk membuat hubungan lah antara satu bab satu bab. Okey, kita tengok soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama. Okey, tengok tadi ada some of the answers for this question ada dalam penerangan tadi. Apa, saya masukkan juga supaya sehingga dengan harapan after this you can go back and then watch the video, kalau ada masalah you can answer the question. Okay, saya tak nak bagi direct lah, swap semua. Okay, so diagram one shows part of predictable consists of 18 groups. Okay, element A, B, C, D does not represent actual symbol. Okay, kita specify lah, takut pelajar salah faham pula. Okay, so question one, what is meant by group? Tadi saya dah bagi tahu group is vertical column in predictable of elements. Cikgu, can I answer vertical column only? Boleh ke? Jadi kalau awak kata vertical column saja, tak merujuk kepada siapa-siapa, macam mana nak menjelaskan grup yang dimaksudkan? Kita merujuk kepada grup dalam jadual berkala sahaja yang vertical column. Ha, kalau grup-grup lain, kita ada kumpulan masalah, kumpulan WhatsApp grup dan sebagainya. Jadi kita nak kena define dengan lebih terperinci lah. Okay. Apa yang dimaksudkan dengan grup? Grup tu adalah laju menegak dalam jadual berkala. Okay. Jadi kita fokus pada jadual berkala. Jadi if you ask me, I would say that I will insist on you putting predictable of element in the sentence. Tak nak vertical column saja. Kalau vertical column, to me is not sufficient to worth a credit lah. State the position of element A in predictable. Okay, element A. Okay, jadi macam mana kita nak tahu? Dia ada beberapa cara lah. Okay, macam mana kita nak tahu kedudukan? Sebab sekarang diberi jadual berkala, jadi kita boleh tengok, kita boleh letak kumpulan dulu. 1, 2, 3, 4, 5. Tapi tak perlulah sebab A berada di sini. Okay, is 1, 2, ini period berapa? 1, 2, 3. Senang saja. Jadi group 1, period 3. Okay, so always remember when you are asked about position, okay, when you are asked about position in the predictable, mesti kena beritahu tentang group dan period. Jangan tiba-tiba bagi group sahaja. Position kena ada dua lah. Kalau belajar dalam matematik pun kena ada laju dan baris, baru kita tahu koordinat. Kalau tidak, bagi group sahaja, macam mana kita nak tahu koordinat kedudukan dia? Okay, ni just simple question. Okay, question C. Which elements belongs to the halogen group? Ni just nak test pengetahuan awak. Just want to test you about the name of the group. Different name of apa ni, different group in the predictable. Jadi C. Okay, C. This one, element B is chemically inert. Explain why. Okay, ni kalau siapa yang dah siap menjawab, mungkin boleh jawab lah. Siapa yang tak siap boleh jawab. Cuba ingat balik what I already covered. Okay, at the beginning of the lesson. Okay, what is meant by element B is chemically inert. Why we want to answer? Kita nak answer, kita tak kata element B. Kita akan kata atom B. Okay. Kenapa cikgu kita kena sebut atom?
Okay, when we are talking about electron arrangement, okay, when we are talking about electron arrangement, when we are talking about transfer of electron, when we are talking about receiving electron, when we are talking about sharing electron, we are talking about one particular atom. Okay, kita bukan cakap pasal the whole sebagai umum, eh? We are talking about one individual atom. Jadi sebab tu kita kena letak atom di hadapan. Okay, kita kena letak perkataan atom di hadapan lah. Element B itu sebab dia menuju kepada semua B. All B's. Ha, maksudnya semua-semua unsur semua B itulah. Ha, tapi bila kita nak terang, kenapa? Sebab kita nak terang pasal satu atom saja. Jadi kita letak perkataan atom lah. Jadi arrange yang adalah second one. Okay, arrange element A, B, C and D in increasing order of atomic size. Okay, refresh back. Satu yang ni. Satu lagi saya bagi tadi. Okay, so first across the period, okay, across the period from left to right, okay, from left to right, buat sini eh, okay, across the period from apa ni, across the period size decreases, going down the group size increases. Tapi dia kata increasing order of atomic size A, B, C, and D, maksudnya increasing order daripada kecil, from daripada kecil kepada besar. Okay, jadi kita tengok A, dia suruh A, B, C, and D. Jadi sekarang kita tengok, kita start, how to start, kita start from period to period. Okay, period 1 ada, we have no element on period 1 yang included A, B, C, D. But for period 2, we have B, and B on the right. Jadi kita mula dengan B lah. And then kita go here and go back here and go here. Nampak. Walaupun comok dah tapi nampak, harapnya awak nampak lah eh. Jadi bermula dengan B. Seterusnya kita jumpa siapa? Kita jumpa C. Lepas C kita jumpa siapa? Kita jumpa A. Lepas A kita turun balik. Jumpa siapa-siapa eh? Siapa kat sini? Kita jumpa D. Okay. Jadi jawapannya adalah K, B, C, A, D. Okay, so jawapannya adalah B, C, A, D. Okay, memanglah tolong, sorry lah sebab nampak comot, tapi that's how we do it lah. Kadang-kadang soalan ni agak-agak straightforward, tapi they tend to make more confusing for you lah. Bukan dia bagi awak confused tak, sebab dia nak uji, jadi dia kena letak maklumat tu supaya dia nak tengok awak faham atau tidak tentang soalan. Okay. Okay, let's go to the next question. This is, I believe, question 2. Okay, question 2. So they give in macam ni lah. This is also has this a continuation from structure of atom. Kita tak belajar yang ni dalam periodic table. Perwakilan piawai, kita belajar dalam structure of atom. Okay, kita belajar dalam structure of atom. Jadi kita gunakan semula lah, terpaksa digunakan lah. Okay, nak tak nak terpaksa guna kat sini. Okay, kenal pasti unsur yang berada dalam kumpulan logam alkali. Can we identify which element belong to alkali metal group just based on this? Memang tak boleh lah. Okay, so what we not supposed to do first, okay, kita kena tulis dia punya electron arrangement. Okay, tuliskan electron arrangement. Ini kadang-kadang secara indirectly ya. Kalau dia nak bagi jadi soalan ni lebih mudah, dia bagi je kat awak electron arrangement. Okay, jadi soalan terus secara automatik akan jadi aras lebih rendah lah. Tapi dia bagi yang ni, maksudnya soalan tu dah naik satu tingkat lagi sebab awak kena fikir lagi satu lapis. Okay, supaya kita boleh lagi apa tu, tingkatkan kemahiran berfikir pelajar lah eh. Okay, kena pasti kumpulan mana yang berada alkali. Kita tahu alkali metal group is group 1. So group 1, all atom in group 1, apa tu, dia punya valence electron masih 1. Okay, jadi kita dapat jawapan. Okay, jadi W. Okay, the answer is W. Okay, so element X and Z, okay, located in the group, same group. Ni sebab dia nak, mungkin sebab, sebab markah, entah markah kan soalan ni boleh je, menulis Sarawak sebut. Dia juga boleh sebut apa tu, namakan ataupun nyatakan unsur yang berada dalam kumpulan yang sama. Jadi tambahlah satu markah lagi. Okey,
Tapi sebab saya, sebab dia bawah tu pun ada lagi soalan lain, jadi it's easier lah untuk kita terus bagi jawapan. Jadi kumpulan yang sama, tengok je valence elektron. Okay, so valence elektron X dengan Z berada dalam kumpulan yang sama. Okay, kenapa unsur berada dalam kumpulan yang sama? Because sekejap, sorry. Okay, berada di kumpulan yang sama sebab same number of valence electron. Ada pelajar, ni based, kita dah alam-alam discuss ni, kita belajar juga. Ada pelajar disuka jawab because have same valence electron. Number ni hilang. Number ni perlu number ni perlu. Bukan same valence electron, same number of valence electron. Jangan tertinggal pula. Okay, ada pelajar sebab kenapa, apa tu? Sebab kat sini dia kata kumpulan yang sama, dia tak bagilah kat sini. Kenapa kumpulan yang sama? Because they have same chemical properties. Because usually the assignment of group is based on valence electron. Okay, kita letakkan valence electron. Cuma kebiasaannya bila valence electron dia sama, sifat kimia dia pun akan sama juga. Okay, soalan berikutnya. So ni, this is one to test. Okay, tadi kita dah bagi tahu tentang I already explained to you about the physical properties of the elements, okay, going down the group. Okay, ni kena tulis lagi sekali lah, tapi sebab kita nak add dengan Z je kan, ini 2.7, ini 2.8.7. Okay, so element Z has higher melting point. Okay, then X, explain why. Okay, tadi kita tengok in term of melting point and boiling point, going down the group, group 1, melting point decreases. Kalau going down the group, group 17, melting point and boiling point increases. Okay, increases. Jadi poin pertama kenapa? Okay, poin pertama kerana tapi yang ni, when we are talking about apa tu, group 17, kita tak boleh cakap pasal satu item sebab dia wujud sebagai diatomic molecule. Jadi molecule of Z ataupun kita kata elemen Z pun boleh. Elemen Z has, tapi kalau sebut elemen Z has tu macam agak kemudian, jadi kita sebut molekul lah. Molekul of Z has bigger molecular size. Ataupun Z has bigger molecular size pun boleh. Okay. Then, alamak, molekul ni je bahasa Melayu pula. As bigger molecular size than molecule X. Okay, tadi kita ingat pertama bit size. Lepas size apa? Sebab ini bukan reactivity ya. Ini adalah tentang tentang melting point and boiling point. Jadi when the size increase ataupun bila size bertambah, jadi force of attraction untuk group 17, okay, force attraction between, we are talking about angle, force of attraction between molecule, betul lah, okay, between molecule. Yang ni kena jaga-jaga ya, group 17, awak jangan sebut tiba-tiba between atom ke apa, kena careful lah. Force of attraction between molecule is higher in molecule Z. That lah sebenarnya. Jadi force attraction between molecules higher than Z, sorry, more heat energy is in Z. Okay, saya memang, if you're not sure, walaupun saya boleh bagi, tapi saya bagi awak suruh awak jawab full juga. Cikgu, saya tak nak jawab macam ni. Saya nak jawab macam lain. Okay, awak jawab macam mana? Awak juga boleh jawab begini. Alamak, tak boleh ada kat sini. Ini satu cara. Saya nak tunjuk cara lain supaya awak lebih mudah menjawab. Okay, saya tunjuk satu lagi cara. Saya padam semua. Alamak, cikgu, saya tak sempat salin. Tak apa. Cikgu akan bagi jawapan yang sama saja.
Kalau dalam exam, boleh tak cikgu sendiri jawab begini? Okey. Sorry. Ataupun macam ni sebenarnya saya tunjuk tadi yang pertama itu cara biasa. Kalau saya lebih suka jawab pelajar jawab begini sebab jawapannya lebih nampak point force of attraction between molecule. Is stronger in molecule Z than X. More heat energy is needed to overcome the force. Okey, jadi kalau jawab macam ni sebenarnya lebih tersusun. Cikgu boleh ke kita buat? Boleh. Tak ada cara, tak ada pun kita kata salah kalau jawab begini ya. Awak nak jawab dalam struktur begini boleh. Dalam AC nanti pun lagi bagus jawab begini. Okey, tak ada masalah. Bergantung kepada ruang, bergantung kepada cara awak. Janji awak letakkan semua poin. Cuma bila awak buat begini, awak sendiri akan mudah nampak poin apa yang awak masukkan untuk jawapan lah. Okey. So, which element form antara dioxide will react with oxygen? Okey, ini terpaksalah kita letak semula. Okey, kita tengok. Okey, amphoteric oxide. Kalau tengok kat sini, kita ada unsur kalor 2 dan kalor 2 dan kalor 3. Okey, kalor 2 dan kalor 3. Jadi, kalau kita tengok pada kalor 3, kalor 3 kita ada 2, which is grup 17 ada, kita ada grup 17 2 dan grup 1. Grup 1 ni kita tahu dia ada alkali metal. Okey, jadi dia memang akan membentuk basic lah kalau berarti nak balang dengan oksigen. Okey, grup 17 pula kita tahu dia akan membentuk asid. Sebab kalau ingat balik tadi, okey, period 1, period grup 1, grup 2, grup 13 Grup 1, grup 2 yang kita ada grup 2 dan grup 13 Okay, 1 and 2 sahaja yang basic, 13 adalah amphoteric, the rest adalah acidic. Okay, jadi secara automatik kita dapat ni lah. Y. Okay, jadi kita dapat Y is as amphoteric oxide. Okay, kita dapat Y as amphoteric oxide. Okey, jadi kita dah kata, okey, sebab ini ada continuation jadi jawapan tadi, kita jawab Y itu adalah amphoteric oxide. Jadi macam mana kita nak tentukan how to test Y is actually amphoteric, how to confirm. Okey, yang ni mungkin tak ada secara langsung daripada textbook, but you can actually, interpret lah daripada textbook. Macam mana Y tu kita nak uji, tapi test ni ada dalam textbook. Dia tak ada spesifik, okey, ini kita ada cara nak uji, tak, tapi dia ada satu aktiviti untuk melihat, okey, sifat-sifat amphoteric. Jadi dia kata describe briefly macam mana nak menentukan to confirm. Jadi kita dah tahu, kita kata Y ni adalah amphoteric. Jadi amphoteric ni apa? Amphoteric actually oxide kita dah decide amphoteric oxide is Y. So we know that amphoteric oxide is a substance that can react with both acid and alkali. Okay, jadi apa kita nak buat? Jadi step number one, heat oxide Y with acid and awak nak sebut acid and alkali atau awak boleh sebut nama acid lah. For example, nitric acid. Okay, sebab kita nak buat, bila kita nak buat ujian menentusah, kita kena sebut nama bahan. Okay, jadi saya rasa lebih tepat kita letakkan nama lah with nitric acid. Okay. And
sodium hidroksida solution separately, eh. Maksudnya apa? Maksudnya dalam dua test tube yang berbeza. Okey. Ni oxide Y. Okey, ni oxide Y. Ini pun oxide Y juga. Jadi satu kita panaskan dalam acid, satu lagi kita panaskan dalam alkali. Okey. Itu maksud ayat ni lah, heat oxide Y with nitric acid and sodium, respectively pun boleh, separately pun boleh. Okay, respectively lah kot. Okay, kemudian oxide Y, observation ni apa? Oxide Y react with both acid and alkali. Okay. Sebab atas tu kita dah bagi nama kan, jadi tak apalah. Okay, so why react with both acid and alkali. Okay, jadi dia terbuktilah. Okay, terbuktilah dia adalah amphoteric sebab dia bertindak balas. Cuma kita kena panaskanlah. Mungkin kalau kita tak panas, mungkin akan lambat berlaku tindak balas. Jadi macam mana kita tahu berlaku tindak balas ni? Nanti kena pelajar kena lihat kembali ke dalam buku teks. Macam mana kita tahu tindak balas berlaku? Apa pembuktiannya? Okey, apa pembuktiannya? Tapi ini dari segi jawapan, dari segi jawapan. Alright. Okey, soalan berikutnya adalah soalan yang yang ketiga. Okey, tadi kita dah tengok standard representation, kita dah tengok. Okey, yang ni kita tengok in term of structure of atom pula. Okey, structure of atom. Okey, dan lebih mudah kalau kita tulis dia punya electron arrangement. Okey, namakan unsur X dan kumpulan. Namakan unsur X dan kumpulan unsur tersebut. Okey, name element X dan the group it belongs to in the periodic table. Jadi dia nak tahu pasal X. Okey, namakan unsur X dan di mana dia berada. Dan kumpulan apakah dia berada? Jadi unsur X adalah apa? Adalah fluorine. Okey, kemudian dia duduk dalam kumpulan halogen. Okey. So halogen lah, duduk dalam halogen sebab kumpulan 17. Okay. Okay, sodium react with X. Okay, sodium react with X and sodium react with X and Y. Jadi sodium boleh bertindak balas dengan X dan Y. Okay, jadi soalan suruh tuliskan, ni saya tunjukkan satu lagi expansion jugalah, dalam chapter 3 mungkin pelajar-pelajar dah belajar tentang chemical formula. Jadi kita masukkan juga di sini supaya nampak kesinambungan, continuation, right, the chemical chemical equation for the reaction between sodium and X. Okay, jadi soalan bagi, walaupun kita tahu ini fluorine, tapi soalan kata soalan sodium and X, kalau boleh kita stick dengan sodium and X. Dan kita tahu X wujud sebagai diatomik, ini yang jeratnya, kita tahu X wujud sebagai diatomik. Okay, jadi kena buat X2 kemudian NaX. Okay, because why? Because group 1, okay, bila dia group 1 is a metal and then X is non-metal. Okay, non-metal, jadi kumpulan 17 dia receive electron, jadi X akan jadi X minus lah. Okay, jadi kalau awak buat darab silang, awak akan dapat formulanya adalah NaX. Jadi sekarang bila dah ada equation, kita kena balancekan. Okay, kita kena seimbangkan equation tersebut. Okay, kita kena seimbangkan equation tersebut. Okay, kalau kita tengok kat sini, kita ada 2X. Jadi kita letak 2 kat sini. Jadi sekarang kita dah ada 2 sodium. Jadi kita letak 2 sodium di sini. Okay, jadi check balik. 2 sodium, X pun ada 2. Okay, 2 sodium, X pun ada 2. Jadi equation kita dah seimbang. Okay, untuk seimbangkan persamaan, kena pastikan, pelajar perlu pastikan chemical formula tepat. Okay, sebelum seimbangkan. Nanti kalau tidak, buang masa dia cuba seimbangkan tapi tak seimbang, sedangkan formula salah. Okay, formula salah. Jadi kena berhati-hatilah, bila ingin menyeimbangkan persamaan. Alright, tadi kita tengok in term of
in term of melting point and boiling point. Sekarang kita nak tengok in term of reactivity. Element A react more vigorously with sodium than element Y. Jadi dia kata, okay, X tu bertindak balas dengan lebih cergas. Okay, more reactive lah, explain why. Jadi tadi kita tengok bila reactivity, ulang balik, remind balik, size, distance, force, kemudian electron. Okay, so bila kita bincang pasal reactivity, okay, ada empat poin penting yang kita include. Okay, mesti include. Tapi macam pelajar mungkin kata, cikgu, kat sini ada 3 markah saja. Okay, macam mana kita nak buat? Tak apa. Walaupun 3, macam juga tadi soalan melting point, kalau pelajar tak pasti, masukkan saja ke semua point. Kita takkan, sebab point tu memang point yang betul, jadi kita takkan penalty lah. Jadi jangan takut untuk masukkan poin-poin tersebut. Okay, jadi poin pertama apa? Ingat, poin pertama adalah size. Jadi kita tengok antara atom X dengan Y. Jadi kita bincangkan, dia kata X adalah lebih, jadi awak boleh cerita nak membandingkan N dengan Y atau Y dengan X. Depend lah, jadi sebab bertindak pada yang lebih jauh, jadi kita gunakan X lah. Okay, okay, ni atom Y. Atom X has bigger atomic radius than atom Y. Okay, jadi bila bigger atomic radius, jadi ingat kalau group 1, reactivity is measured based on the tendency for the valence electron to be donated. Tapi kalau group 17, the reactivity is measured based on the tendency for the electron to be received. Ataupun kemampuan sesuatu atom tu untuk menarik elektron. Lagi lagi mudah dia tarik, lagi apa tu, lagi reaktif lah. Okay. Oh, sorry. Ni salah. Bukan bigger, smaller. Sebab ini 2.7, ini 2.8.7. Ini ada 3 shells, ini ada 2 shells. Kalau tengok ni pun awak dah boleh nampak lah. Jadi atom A has smaller atomic radius atau smaller atomic size than atom Y. Jadi distance between nucleus and, kat sini ingat group 17 kita panggil valence shell. Bukan kita panggil lah, untuk group 17 kita discuss into distance dan valence shell. Distance between nucleus and valence shell is smaller in atom X than Y. Jadi okay, force of attraction, ni ya, kita tengok point ni clockwise. Okay, force of attraction between nucleus towards electron to the valence shell to fill lah, kita buat yang lengkap sikit. Okay, force attraction between nucleus and towards electron to fill the valence shell. One electron lah, dia boleh isi lagi satu lagi. Okay, jadi force of attraction tu bila size lagi kecil, the size getting smaller, distance getting smaller juga, jadi force of attraction tu jadi semakin kuat. Okay, in mana? In X lah, in atom X. Dia tak muat lah pula tempat menjawabnya. Force attraction between nucleus and towards the electron to fill the valence shell is stronger lagi. Jarak dia dekat, jadi force attraction jadi, jadi saya tulis kat sini poin berikutnya. So, atom X is easier, okay, to receive electron.
to fill the valence shell. Okay, and hence more reactive lah. Okay, jadi sebab ingat dia 4 point ni untuk dua-dua group 1 dan group 17 boleh pakai 4 point, tapi you need to very be very careful lah in term of how you use the point. Okay, macam mana awak guna point-point ni, awak kena hati-hati supaya awak tak tersilap lah. Okay, tak tersilap. Sebab biasanya bila we are talking about periodic table, this kind of question lah kita akan tanya, force of attraction. Mungkin tak ada dalam soalan ni adalah dalam soalan yang kita bincangkan hari ni, bagaimana kedudukan tu mempengaruhi size. Itu kita tak tanyalah, tak tanya dengan lebih lanjut. Okay, jadi sekarang kita nak masuk untuk soalan essay. Okay. Tadi kita ada kumpulan 17 pun kita dah tanya. Tadi kita ada juga tentang amphoteric group periodicity pun kita dah tanya. Okey. Cuma kita tak tanya banyak tentang halogen dan transition matter saja yang tak ada lah. Okey. Ini kita nak tengok tentang chemical properties of group 1 eh. Tadi chemical properties of group 17. Okey. Diagram show the reaction between alkali matter W, X and Y with oxygen gas. Okey. State 2 physical properties of alkali metal that are different from other metal. Ini mungkin saya tak sebut dengan secara secara direct. Okay. So you need to remember alkali metal dia quite special compared to the other metal. Okay. Sebab walaupun dia logam, there are few things that makes them different from the other metal. Okay. Jadi ini juga perlu ingat sebab ramai pelajar tak ambil perhatian ini. So, oh, alkali metal logam. Jadi, kalau dia tak sebut berbeza pun, kalau sebut disebut sifat fizik, bukan sifat fizikal, sifat fizik logam tu, maksudnya kita kena mention sifat-sifat dia yang unik tu lah. Antara dua sifat yang saya bagi kat sini adalah low density lah. Okay, so if you have the opportunity last year to carry out the experiment, you will realize that group one metal, dia float on water. Okay, dia tak tenggelam Kita letak atas air tu, dia apa, fizzing, hissing, bergantung pada reaktiviti yang berbeza-beza lah. Okay, jadi kalau letak, dia tak tenggelam sebab apa, dia less than the water, sebab dia boleh float. Jadi agak sukar untuk mencari logam lain yang float, melainkan adalah group 1. Also, dia soft. Okay, jadi group 1 ni sangat lembut, okay, boleh dipotong, okay, can be easily cut off. Jadi boleh juga kita nak guna in term of melting point and boiling point and so on. Tapi ada pula nanti ambiguity lah. Okay. Ada juga. Cuma secara umum dibandingkan dengan logam-logam lain. Okay. Ini antara dua sifat lah. Dua sifat yang unik. Okay. Bagi kumpulan. Sifat ini ada dalam buku teks. Kalau awak baca dia ada tulis secara tidak langsung lah. Okay. Dia bagi tahu. Jadi tolong take note this one. Saya cuba letakkan supaya pelajar take note lah. Alright. Okay, berdasarkan based on the observation on the above diagram, compare the reactivity of metal W, X and Y. Explain your answer. Okay, jadi ini kita nak mula jawab dalam soalan essay. Ini pelajar dia sukalah ni. So soalan essay ni you will be answering this question in the separate sheets ataupun dalam answer sheets. Okay, jadi dalam halayan kertas jawapan. Jadi saya sangat sarankan awak jawab dalam bullet point lah, dalam bullet point instead of paragraph. Okay, because it's easier for you to see. Ni saya memang pro kepada bullet point lah. Bullet point bukan point. Nanti kan point dia buat size, distance, itu kita panggil point. Okay, bukan. Kita buat ayat lengkap tapi letakkan dalam poin-poin ayat lengkap saja, bukan dalam bentuk paragraph. Okay, based on bandingkan kreatifan. Okay, kita tengok gambar. Okay, soalan ni nak kena perlukan kita menganalisa lah. Okay, W, X, Y. Okay, macam mana kita tahu reaktif? Jadi, nak tak nak, kalau pelajar tak buat eksperimen ni, agak sukarlah untuk pelajar mengenal pasti eksperimen mana yang reaktif. Tapi kalau tengok kepada tiga-tiga ni, kita dapati Y mempunyai flame ataupun nyalaan yang sangat besar. Kemudian yang sebenarnya X adalah nyalaan yang sangat kecil. Jadi macam mana awak nak nyatakan kereaktifan? Okay, jadi bergantunglah macam mana awak nak buat ayat. Okay. Awak boleh buat ayat maksudnya kereaktifan Y adalah yang paling reaktif, okay, diikuti oleh W dan X adalah tidak reaktif. Pun boleh ataupun awak boleh susun kereaktifan dalam kesusunan menaik adalah
X, W, Y. Ha, ikutlah. Okay. As long as awak boleh. Sebab biasanya kita jumpa tiga. Okay. Between X dengan Y, between W. Ni saja nak tengok macam mana awak jawab jika diberi tiga. Memang pernah keluarlah. Jadi awak boleh boleh susun contohnya. Okay. Sebab jawapan dah ada. Saya tunjuk dulu. So first kita observe. Jadi kita tahu this is most reactive. This is least reactive. Okay. Jadi, kalau boleh dalam jawapan tu kita nak tiga-tiga ada. Kita jangan jawab most reactive dengan least reactive je, tapi Y tak, W tak mention. Walaupun ni dah ada cover lah. Tapi in term of clarity, kita boleh sebut Y is the most reactive followed by W and the least reactive is X. Jadi adalah X, W, Y ataupun awak sebut tadi macam saya kata in term of order of reactivity. So apa tu, reactivity in ascending order is X, W, Y. So jawapan tu akan jadi berbeza-beza lah, okay, antara seorang pelajar dan pelajar yang lain. Jadi dia kata kemudian explain your answer. Jadi kita dah tahu, kita kata Y tu paling reaktif. Okay, Y paling reaktif. Jadi macam macam apa tu? Macam mana? Sebab Y ni berarti, kalau kita tengok soalan ayat yang pertama, kita tengok previous balik. Okay, tindak balas logam akali ya. Jadi dia kata tindak balas logam akali, dia dah bagi tahu dah. Walaupun dia tak bagi tahu kita siapa W, siapa X, siapa Y, tapi dia dah bagi tahu apa tu W, X, Y ni adalah logam akali. Sorry. Okay, dia bagi tahu ada logam akali. Jadi kita tahu dalam logam akali yang paling reaktif mestilah atom yang mempunyai size yang atom yang paling besar. Okay, itu kita dah mention dekat awal-awal tadilah. Jadi kita kena ambil balik 4 poin penting kita. Apa? Ni berapa kali dah saya ulang ni? Size, distance, force, elektron. Ni dah ulang untuk kali keberapa dah. Nanti nak tengok, nanti boleh tengok kat YouTube pun ada lagi sekali ya. Okay. Size, distance, force and electron. Again. Tapi kena ingat. Okay. Kreatifan group 1 kita measure based on what? Okay. The reactivity of group 1 is measured based on the tendency for the atom to donate electron. Is for the atom to donate electron. The easier for the atom to donate electron, the more reactive. Ni macam terbalik sikit. Okay. Maksudnya dia dah bagi dah, dia tunjuk reaktif tapi dia suruh awak terang. Jadi boleh juga gunakan poin yang sama lah. Ni saya rekod lemak. Okay, duduk di situ pula. Kita padam, tak nampak eh. Okay, jadi macam mana terang? Jadi berdasarkan pematian tu kita akan dapat infer. Maksudnya Y mempunyai biggest atomic radius lah. Okay. Atomic size Y is the biggest compared to X and W. Jadi distance between nucleus and valence electron for I is the biggest lah. Okay, ni kita bincang balik yang macam tadi lah, size, kemudian distance, okay, distance and then force. Nuclear force certain to valence electron is weakest in Y atom. Easier to donate electron and hence more reactive lah, most reactive. Jadi bandingkan kreatifan tu, tenangkan jawapan. Jadi kita mungkin inter soalan ni mungkin agak not clear enough. Tapi ni in term of kita nak set dalam setting konteks soalan saja. Jadi bila kita terangkan kreatifan, so 4 poin ni mesti ada. Jadi maksudnya kalau 5 markah, okay, maksudnya ini adalah 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Jadi ada 5 markah lah lebih kurang. Okay. Secara guidance. Okay. Secara guidance kepada awak. So habis tentang kumpulan 1. Okay. Kemudian sebab nak hubung kait juga dengan topik awak dah belajar sebelum ni. Jadi saya bagilah satu soalan pengiraan. Okay. Soalan pengiraan ringkas. Okay. 3 markah. Okay. Calculate. Soalan kata calculate. Okay. Soalan kata calculate. Jadi kita kena tunjukkan jalan kira kita lah, jalan kerja. Okay. Jalan kerja supaya jawapan kita lebih jelas lah. Lebih jelas. Okay. Saya percaya murid-murid mungkin pernah dengar Moral Moka. Boleh guna. Tapi tindak balas ni, apa tu, pengiraan ni mungkin
Okey, tidak memerlukan muara muakkalah sebab dia tiga markah saja. Kenapa? Kerana number mole is given. Okey. Okey, mole. Okey, itu kan calculate the mass of metal X, mass of metal oxide. Okey, ni yang nak dicari, kita letak tiga segi untuk menggunakan muara muakkal. Yang nak mencari, kita letak tiga segi. Kemudian apa tu, when 2 mol yang diberi 2 mol of X, okay, yang diberi, maklumat yang diberi, kita letak 4 segi. Kat sini dia letak 0.2 mol, dah cat dia mol siap-siap lah eh. Okay, so muara muakkal ni apa? Muara muakkal adalah teknik yang saya cipta untuk pelajar-pelajar gunakan dalam menyelesaikan soalan melibatkan stoikiometri. So muara muakkal terdiri daripada 4 step. Okay, step pertama, step kedua, step ketiga, step keempat. Awak juga boleh buat sistem kuadran. Okey. Okey, sistem kuadran. Dan jawapan more. Pertama, what is more? Is number of more from the given information. Tapi, the given information already given. 0.5, sorry. More adalah mole of what? Mole of X. Sama dengan 0.2. Jadi, tak payah kira dah. Dah diberi. Okay. Ra, what is ra? Ra is ratio. Ratio of what? Ratio of what is given and what you are looking for lah. Maklumat yang diberi dan maklumat dicari. Sebab tu kita buat 4 segi dengan 3 segi. Jadi yang dicari adalah 2x. Yang diberi adalah x. Yang dicari adalah x2o. Jadi kita tengok mole dia adalah 2 mole x produce 1 mole X2O. Okey, tulis statement of ratio terlebih dahulu. Okey, kemudian kalau nak buat ratio macam ni tak apalah. X sama dengan X2O. X2O, ratio-nya adalah 2 nisbah 1. Okey, 2 nisbah 1. Jadi, kalau ini 0.2, ini berapa? Jadi, mole yang kedua, okey, mole yang kedua adalah mole yang nak dicarilah. Kita nak tahu mole X2O. Okey. Jadi 0 mole X2O. Ingat eh, mole yang kedua ni mesti didapati daripada ratio kita eh. Kita cara kira dia menggunakan ratio. Jadi 0.2 kali 1 bahagi 2 sama dengan 0.1 mole. Mora moka is calculate. Calculate apa? Calculate soalan lah. Soalan suruh calculate apa? Calculate the mass of metal oxide. Jadi mass sama dengan mole darabkan dengan molar mass. Okay. Jadi awak kira lah molar mass X2O dah diberi kat sini. Awak akan dapati kalau kira tak silap X2O sama dengan 94. Okay. Boleh kira lah kalau salah nanti betulkan eh. 0.1 times 94 sama dengan 9.4 gram. Okay, so remember, okay, please remember all calculation, okay, must be must be stated with unit lah for your final answer. Jawapan akhir awak mesti dinyatakan bersama unit. Ingat nombor tanpa unit, number without unit is meaningless, tidak mempunyai apa-apa maksud. Okey, tidak punya apa-apa maksud, apa-apa kita tak dapat faham. Okey, contohnya 9. 9 apa orang katanya? 9 apa? 9 cm. Oh, panjang. Okey. 9, 9 apa? Cubic centimeter. Oh, isi padu. Okey, nampak tak how the unit provides meaning? Okey, sebab itu janganlah bagi nombor tanpa unit. Okey. Takkanlah pemeriksa pula nak kena interpret untuk awak. So tolong eh. Sayang kadang-kadang dah buat kira penat-penat. Tengok-tengok unit tak ada. Jadi jawapan pun tak ada markah. Okay, sebab tak ada unit. Okay, so please. Your final answer. Final answer must come with unit. Okay, pengiraan tak apalah eh. Kalau tak ada unit pun mungkin dimaafkan. Alright, okay, so ini adalah soalan yang terakhir. Kalau tengok masa pun is almost 5 eh. Okay, soalan yang terakhir. Ini melibatkan period 3 tadilah eh, period 3. So diagram below show the setup of apparatus study the ratio of oxide of period 3 elements with sodium hydroxide and nitric acid. Ini saya bagi eh, sodium hydroxide and nitric acid.
Jadi kita tengok result dia, table below show the observation of the experiment. Okay, jadi ada tiga oxide, oxide A, oxide B dan oxide C. Sorry, dan ketiga-tiga oxide tersebut, okay, kita secara berasingan kita akan panaskan. Ini yang test saya bagi tahu tadi lah. Kita akan panaskan di dalam sodium hidroxide satu, kemudian dalam asid satu, asid nitrik. Kemudian kita akan panaskan, kita kacau lah. Okay. Jadi macam mana kita tahu berlakunya tindak balas? Jadi kalau dia dissolve ataupun kalau dia larut, maksudnya, okay, maksudnya berlaku tindak balas. Kalau dia tak larut, tak berlaku tindak balas lah. Sebab ini bukan air, ini ada bahan. Jadi bukan solubility semata-mata. Ini ada berlaku tindak balas lah, menghasilkan bahan lain lah. Sebab tu dia larut. Okay. Okay, jadi kalau tengok oxide A dissolve in sodium hydroxide but does not dissolve in acid. Okay, dissolve, yang ni tick, yang ni cross. Senang. Oxide B does not dissolve in sodium hydroxide but dissolve in acid. Oxide C dissolve in acid, dissolve in alkali and dissolve in dissolve in alkali and dissolve in acid. Jadi larut dalam kedua-duanya. Okey, soalan nak apa? Sebab soalan ni awal-awal dia dah kata kala 3. Ni bila baca soalan tu kena careful . Okey, suggest oxide, saya tersilap kat sini . Kat atas tu betul ni sepatutnya A, B, saya tak tukar and C. Okey, suggest oxide A, B and C. Itu soalan satu soalan. Okey. Kalau tengok yang pattern soalan SPM diberi contoh tu, dia kalau soalan section B dengan C tu, biasanya dalam satu soalan tu ada banyak lagi anak-anak dalam tu. Jadi saya cadangkan, okey, buat nombor macam ni, satu. Write chemical equation, dua. Explain, tiga. Jadi ada tiga arahan. Okey. There are three instruction, okey, with three different command word. Okey, in that three different command words in that one paragraph of a question lah . Dalam satu perenggan ayat soalan tu ada tiga kata arahan, okey, tiga command word, okey, kata tugas, okey, yang perlu awak ambil perhatian. Pertama, dia kata suggest oxide A, B and C. Dia kata suggest, dia tak kata bagi formula ke, bagi nama ke, bagi apa, tak kata. Okey, jadi boleh bagilah. Kalau kita tengok kat sini, oxide A dia bertindak balas dengan siapa? Dengan sodium hidroxide. Jadi oxide A ni mesti asid. Okey, sebab dia bertindak balas dengan alkali tapi tidak bertindak balas dengan asid. Oxide B pula bertindak balas dengan tidak bertindak balas dengan alkali tapi bertindak balas dengan asid. Jadi mesti ini mesti basic. Okey. Yang C pula bertindak balas dengan kedua-duanya sekali. Jadi kita sebab dia nak merujuk kepada period 3, kala 3, period 3. So awak pun bolehlah buka, okey, boleh buka apa tu periodic table, tengok dalam period 3 tu unsur apa ada kat situ. Dan awak kena bagi nama. Awak bukan nak bagi nama unsur period 3. Dia nak nama oxide. Suggest oxide A, oxide B, oxide C. Jadi untuk oxide A, sebab dia adalah acid, jadi banyak pilihan jawapan awak boleh bagilah. Okey, maksudnya selepas, tapi kalau tengok kat sini, okey, kalau tengok kat sini, dia bagi dalam bentuk pepejal . Dia bagi dalam bentuk pepejal. Jadi kalau buah klorin boleh ke? So awak rasa klorin boleh ke tak? So awak fikirlah . Boleh tak kita letak oxide of group 17? Kena tengok jugalah sebab kita nak period 3, oxide of group 17 wujud sebagai apa. Okey, sebab dalam gambar tu dia bagi bentuk pepejal. Okey, jadi kita akan bagi yang pepejal lah . Silikon dan sebagainya lah . Yang bentuk pepejal. Okey, jadi kena careful lah. Benda-benda macam ni kadang-kadang tak secara direct, tapi kita nak tengok sebab inilah soalan mungkin bentuk analisa atau bentuk membuat pematian dan sebagainya, memerlukan pelajar-pelajar lebih berhati-hati melihat maklumat yang ada dan untuk interpret, untuk mentafsir kehendak soalan dan kehendak jawapan juga. Okey, jadi untuk oxide A boleh bagi apa-apa, oxide B mungkin boleh sebab dia adalah period kala 3, jadi boleh bagilah apa-apa daripada group 1 dan group 2 dalam pada period 3. Okey, magnesium oxide ke, boleh bagi potassium oxide ke, sodium oxide ke. Okey, boleh bagi. Okey, dan oxide C mungkin satu saja. Yang ni saja limited. Okey, jadi ini adalah aluminium oxide. Okey,
Bukan apa, cikgu ada jawapan kat sini. Lagi cikgu akan tunjukkan teruslah. I have the answer over here. So when I click, so I will reveal the answer lah. Jadi, so when you know, okay, dah bagi, kemudian dia kata soal arahan kedua, write the chemical equation. Okay, write chemical equation. Tapi dia kata for any of the reaction, dia bukan suruh write tiga-tiga, dia nak salah satu saja. Jadi awak pilih lah which one that you think easier for you. Okay, yang mana yang kalau awak tahu yang acid, bagi yang acid. Kalau awak tahu yang kali, bagi yang kali. Kalau tahu yang apa tu amfoteric, bagi yang amfoteric. Either any of the, dia kata untuk any of the reaction, jadi sama yang berlaku sajalah, yang berlaku saya tidak balas, jangan pula bagi tidak balas oksida A dengan nitric acid. Sedangkan tak berlaku tidak balas. Okey, jadi bagi yang berlaku tidak balas. Kemudian terangkan. Okey, ini adalah jawapan, contoh cadangan jawapan eh. Okey, ni sebab saya kena tulis balik sebab tadi tak sempat nak tulis dengan betul eh. Sagi awak salin saja. Sebab tadi copy and paste, tak sempat nak betulkan formula. Okay, sebab tu saya tunjuk ni satu learning juga untuk awak. How important chemical formula in chemistry. Tak boleh sewenang-wenangnya tulis. Dia ada cara nak tulis. Okay, cara nak tulis. Okay, jadi bila kita, well, you write a chemical equation, sebelum tu tengok, nak buat formula, tengok chemical equation dulu, pastikan dia betul. Kalau dah betul, barulah kita seimbangkan atau balance the chemical equation. Okay, jadi kat sini tiga markah, okay, P1, P2 dan P3. Ini dua markah juga sebab balance, biasanya balance kita bagi dua markah lah. Okay, P4, P5, okay. Kemudian yang terakhir, awak teranglah. Dia kata terangkan observation. Okey, terangkan kenapa A, kenapa A bertindak balas dengan alkali, tidak bertindak balas dengan asid. Jadi tapi kat sini saya mulakan dengan C. Tak kisahlah mana-mana pun. Bukanlah kita akan penalty eh. So oxide A, oxide C is amphoteric. Berdasarkan kematian tu saya dapat T. I found out that oxide C is an amphoteric oxide. Why? Because oxide C react with both acid and alkali. Itu penerangan dia lah eh. Okey. Jangan ambil stated balik oxide C adalah amfoteric sebab dia larut dalam dua-dua asid alkali. Itu awak tak menjadikan, awak tak menerangkan, itu awak mengulangi pemerhatian ayat yang ada dalam soalan. Okey, itu tidak menerang tu eh. Itu hanya mengulang ayat. Jadi mungkin tak dapat kalau awak kata sebab dia larut dalam dua-dua tu. Kalau saya takkan bagilah sebab bila larut dua-dua tu apa kesimpulan awak dapat? Jadi kalau awak kata larut dalam dua-dua tu, awak hanya apa reiterate the point given in the question. Okay, awak tak gunalah. Okay, oxide B is a basic oxide. Kenapa? Sebab dia react with acid but not alkali. Oxide A is acidic oxide because dia react dengan alkali but not acid. Jadi kalau tengok kasi ada 6. Jadi maksimumnya kalau tengok soalan nak 10 je. Jadi maksimum 10 lah. Jadi kalau awak betul semua, awak dapat 11. Tapi at the end of the day, awak masih akan dapat 10 markah. Okay. Jadi, I believe throughout nearly 2 hours, okay, that our session today, I hope that it's going to be extremely beneficial for you, for your revision untuk topik periodic table ni. Okay. To me, periodic table is quite straightforward. Okay. Maklumatnya, we cannot actually extend. Kita tak boleh nak saja-saja ventures into elemen yang kita pelajar-pelajar tak belajar. Jadi dia agak restricted. Okay, elemen-elemen atau unsur-unsur yang nak ditanya pun agak restricted. Cuma we can actually varies in the way of we ask question. Okay, itu saja yang kita boleh buat. Jadi pelajar patutnya kalau betul-betul faham periodic table is quite easy lah. Okay, sebab tu biasanya periodic table such as atom dengan chemical bond ni they come together lah. Okay, because in a way of we can ask a question, it's quite restrictive. Okay, quite restrictive. Okay, with that, okay, oh sorry, with that, so I thank you for your participation today. Okay, I believe, okay, there are many of you posting question, try to get the answer from our moderator. Okay, so thank you very much for that, and thank you very much for your sacrifice of your weekend today to be with us. Okay.
So hopefully awak akan dapat, pelepas ni kalau tak dapat mana-mana penerangan yang awak tak jelas, okay, you can actually get apa tu, the recording after this, okay, from the YouTube, please, okay, because so many of you try to get the slide, but I believe that is more beneficial for you to go through to the recording rather than slide, because the slide is kind of material that we don't actually distribute freely, yeah. Jadi awak-awak boleh gunakan recording saja untuk mempelajari ataupun apa-apa yang tidak awak fahami, dan nanti apa-apa maklumat awak boleh rujuk pada skema yang kita akan bekalkan kelak. Jadi saya rasa itu sahaja. So apa-apa segala kelemahan, saya mohon jutaan kemaafan, terutamanya tadi mungkin pelajar terpaksa menunggu, okay, sebelum memulainya slot, dan hari ini saya to compensate, okay, to compensate the delay, saya pun extend little bit, okay. And then thank you very much again for your time. Hope to see you again in our upcoming webinars, okay. Jadi kita sama-sama lah. So you have a lot of opportunity, you have a lot of choices, okay. But at the end of the day, the choice is yours. Awak bahan banyak sekarang kat online, daripada TV, online, bertulis, bercetak, ataupun secara online, jadi bergantung kepada awak. Okay, you need to adopt. Ini saya selalu ulang banyak kali, ya. Awak kena cepat-cepat adopt dan adapt mengikut situasi semasa, because you need to adapt. This is a new way of learning, new norm of learning. So hopefully it will ease. Okay, it will ease your worries. It will ease your what we call it anxiousness. Okay. Risau, okay, dengan perisaan dan sebagainya. Ha, kalau awak anggap this is the new way, so you need to find a way to make it works, okay. Ha, dan kita sama-sama cari cara supaya apa yang kita lakukan ini akan membuahkan hasil, ha, kejayaan kepada semua. Okay, thank you very much everyone. So I pass the session over back to the our MC, ya, penyelenggara majlis. Thank you. Okay, alhamdulillah. Kenapa dengan suara sendiri balik ni? Okay. Terima kasih banyak Cikgu Marwan. Okay, banyak ilmu dan tips yang dikongsikan oleh Cikgu Marwan sepanjang 2 jam lebih ni. Okay, pada petang ni. Jadi kita tak terasa pun masa berlalu. Okay, jadi untuk para pelajar, sebenarnya topik periodic tables of elements ni rugi kalau para pelajar tak kuasai, sebab dia antara topik yang boleh dikuasai. Cuma kadang-kadang teknik kita tak betul. Jadi untuk sesi petang ni, Cikgu Marwan dah terangkan dah teknik and then tips and trick untuk topik periodic table of elements. Jadi diharapkan dia sangat membantu para pelajar untuk menjawab. Okay, do exercise. Okay, kita perlukan latihan. Kalau awak dengar je, awak mungkin tak boleh nak kuasai. Jadi perlu ada latihan dan apa? Mahirkan. Okay, apa yang Cikgu Marwan dah katakan. Okay, jadi untuk akhir slot ni, Cikgu akan kongsikan dengan awak link kehadiran yang ditunggu-tunggu. Okey. Satu lagi lah untuk awak petang ni, dia ilmu ni kita bagi ni, awak jangan kejarkan sangat link kehadiran ni. Ya, betul, memang kena isi, tapi dah diberitahu akan diberi di akhir slot. Jadi para pelajar harus bersabar. Kita niat ikhlas nak belajar. Okey, insya-Allah dipermudahkan. Okey, bukan attend slot semata-mata kerana nak link kehadiran je. Okey, jadi tak berguna nanti awak punya slot yang awak habis masa ni. Alright? Okey, so dekat sini cikgu sharekan link kehadiran. Okey, so nanti akan dipastekan juga di ruangan Q&A, ataupun awak boleh terus je scan QR code ni. Okey, link ni akan dibuka sehingga jam 6 petang. Okey, ada masa. Okey, jadi jujur pada diri awak sendiri. Okey, awak dah ikuti slot. Okey, dah awak isi. Alright.
Skema akan diberikan dalam link kehadiran ni. Okey, dan satu lagi, bahan-bahan semua pun dah diletakkan dalam my link tu. Okey, jadi rajin-rajin buka, and then recording pun kita dah letakkan di channel YouTube Score A Plus Kimia pada link yang sama juga. Alright, jadi cikgu harapkan pada petang ni ada pemahaman yang awak dapat. Quality is better than quantity. Alright. Thank you very much. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih pada Cikgu Marwan. Dan hari ini merupakan hari lahir Cikgu Marwan juga. Selamat hari jadi. Jadi, sebelum majlis mengundur diri, kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Az. Okey, jadi bagi yang tak sempat untuk scan QR code, okey, boleh klik pada link yang moderator dah berikan. Okey. Jadi, kita jumpa pada next slot, okey, pada minggu hadapan. Okey, boleh tengok latihan yang akan diberikan awal, boleh cuba buat dan awak akan rasa slot ni akan lebih bertambah kualitinya instead of awak hanya dengar sahaja. Alright, so dengan itu, assalamualaikum dan semoga berjumpa lagi. Bye.